Serbuan yang pertama dibuat oleh pasukan di Desa Pandan, Kuala Lumpur di kawasan parking dan telah menahan 3 orang lelaki India warga tempatan berumur di antara 32 hingga 40 tahun. Dan di sini pihak polis telah berjaya merampas sebanyak 50 bungkusan dadah disaki dadah jenis sabu di dalam bungkusan yang berwarna hijau teh guayeng dan berat lebih kurang 51.3 kilogram. Dan dalam 3 orang ni kita telah menjalankan urine test ke atas 3 orang ni, dan dapati satu seorang saja yang positif, iaitu positif methamphetamine. Seterusnya, pihak pasukan pada masa yang sama juga, pihak pasukan telah membuat serbuan di sebuah rumah di Desa Pandan juga, dan telah di sini tiada tangkapan dan merampas 3 paket plastik luksina mengandungi dadah saki sabu dan juga 4 paket plastik luksina di saki dadah jenis ketamin. Mereka ni di riman, kita dapat riman pada peringkat awal dan 7 hari iaitu sehingga 25 Jun 2019. Dan dadah ini kalau terlepas ke pasaran, terlepas boleh disalahgunakan oleh seramai 272,148 orang penagih dadah jika mereka dadah ini terlepas ke pasaran pelaku.